Assalamualaikum and konnichiwa minasang. Okey, ini adalah video bahagian kedua untuk chapter 16. Okey, kita tengok di muka surat 56. Okey, Narai Masho. Ini sebenarnya apa yang dia nak ajar dalam chapter 16 ni So kalau kita tengok dekat sini mudah je. Dia sama macam dalam video bahagian pertama yang saya terangkan. Kita cuma nak belajar macam mana cara nak sebut. Kita ada sakit yang mudah-mudah Jadi cuba tengok dekat Narai Masho muka surat 56 nombor 1. Okey. Alia san wa netsu ga arimasu. Okey, Alia san wa netsu ga arimasu. Alia sang ada panas. So berarti Alia sang demam. Okey, very simple. Cuma yang perlu diperhatikan adalah joshi dia dengan perkataan belakang ni. Okay, instead of itai, sebab ini netsu panas, jadi ada panas berarti demam. Okay, alright, kita tengok seterusnya nombor 2. Naomi-san wa seki ga demasu. Naomi-san wa seki ga demasu. Naomi-san keluar batuk. Naomi-san keluar batuk. So berarti Naomi-san ni batuk. Dia tengah sakit batuk. Okay, dia tengah ada batuk. So maksudnya Naomi-san keluar batuk. Naomi-san batuk. Okay, very simple. Alright, so seterusnya kita tengok dekat nombor 3. Okay, dekat nombor 3 ni, ini adalah gabungan dua ayat. Okay, gabungan dua ayat ataupun gabungan dua situasi sakit. Okay, gabungan dua ayat ni kita dah belajar dalam chapter 15 yang lepas. So, kita tengok dekat sini. Contoh dia nombor 3. Watashi wa kaze o hikimasu. Itu ayat yang pertama. Okay. Watashi wa kaze o hikimasu. Ayat yang kedua adalah watashi wa nodo ga itai desu. Alright. So, seperti yang saya pernah terangkan dalam chapter 15. Dalam bahasa Melayu sekalipun, biasanya kita takkan sebut dua kali ayat tu. Watashi wa kaze o hikimasu. Saya tarik angin berarti saya flu. Flu tu kalau bahasa Melayu biasa kita kata hidung tersumbat. Okey, saya hidung tersumbat. Kemudian takkan kita sebut lagi sekali saya sakit tekak. Saya sakit tekak. So biasanya kita akan gabungkan dua ayat tu menjadi satu. So cara menggabungkan dia seperti yang kita dah belajar dekat dalam chapter 15. Okey, kebetulan ayat yang pertama ni dia menggunakan kata kerja. Jadi apabila dia menggunakan kata kerja, kita mesti tukar dia menjadi tag form. Okey, sebenarnya walaupun dia bukan kata kerja dekat sini, okey, kita still kena tukar dia menjadi tag form. Sekejap lagi saya bagi contoh. Kita tengok dulu ini Watashi wa kaze o hiite, sebab hikimasu tukar jadi tag form, dia jadi hiite. Okey, watashi wa kaze o hiite nodo ga itai desu. Saya hidung tersumbat dan sakit tekak. Okey, itu maksud dia. Sebab tu kalau masih ingat lagi dalam video chapter 15, saya pernah ingatkan yang tag form ini sangat penting. Sebab penggunaan tag form sangat luas dalam Nihongo. Alright, katakanlah saya terbalikkan. Saya nak sebut yang saya sakit tekak dulu. Kemudian baru saya sebut saya hidung tersumbat. Okey. Watashi wa nodo ga itakute. Still kita kena tukar jadi tag forms. Itai menjadi itakute. Sebab dia belakang tu en. Itai kan. Jadi i tu kita tukar jadi kute. So dia akan jadi watashi wa nodo ga itakute kaze o hikimasu. Okey, kaze o hikimasu. Kenapa dia hikimasu? Sebab dia dalam keadaan present tense, belum past tense. Kalau past tense, kita just sebut hikimashita. Alright, so saya harap semua orang faham. Okey, seterusnya kita tengok contoh yang terakhir tu, nombor 4. Okey, Chan-san, sebenarnya ada wa di sini Kalau awak perhatikan dekat romaji dia ada wa, tapi dekat hiragana dia hilang wa. So sebenarnya Chan-san wa atama ga itai deshita. Itu ayat yang pertama. Kenapa saya guna deshita? Sebab perhatikan dekat belakang ni hikimashita. Dia dah dalam keadaan past tense. Jadi ayat pertama dia sepatutnya Chan-san wa atama ga itai deshita.
Dan ayat kedua dia, Chan-san wa kaze o hikimashita. Alright. So, bila kita translatekan ke bahasa Melayu, Chan-sang sakit kepala. Ayat kedua, Chan-sang hidung tersumbat. Tarik angin. Kita tak translate sebagai tarik angin lah. Walaupun maksud dia ni tarik angin. Dia sebenarnya hidung tersumbat. Alright. So, bila kita gabungkan macam saya cakap tadi, kita still kena guna tag form. Kita kena tukarkan ita itu menjadi tag form, tapi kita tak boleh tunjukkan dash tak dekat sini sebab past tense dah ada di belakang. Okey, so tolong ingat dekat sini tadi dash tak tu tak boleh ditunjukkan sebab past tense dah ada di belakang. Alright. Kecuali kita gunakan desga. Itu boleh dash taga. Tapi sebab dekat sini ita kute, ita itu boleh ditukar menjadi tag form, maka kita gunakan tag form. And in fact, dash taga tu maksudnya tetapi kan. Tapi ini bukan situasi tetapi. That's why kita kena pakai ita kute. Chan-san wa atamaga ita kute kaze o hikimashita. Maksudnya Chan-san sakit kepala dan hidung tersumbat. Boleh faham penerangan saya, especially-nya kenapa dekat sini kita guna ita kute bukannya dash taga. Sebab dash taga tu adalah tetapi. Sebaliknya dekat sini adalah dan. Sebab tu Chan-san wa atamaga ita kute kaze o hikimashita. Okay, so tak perlu pening kepala. Chapter ni sangat mudah. Okay, dia cuma nak mengajar kita macam mana nak buat penyataan yang kita sakit. Alright, so kita jumpa dalam video yang seterusnya. Saya akan terangkan tentang dua kaiwak yang ada di muka surat 55 dan juga 54. Jumpa di video seterusnya.